Video seks yang didakwa membabitkan Haziq Abdullah Abdul Aziz dengan seorang menteri Ketua Balai Negara Datuk Seri Abdul Hamid Bado dalam satu kenyataan mengesahkan PDRM telah menerima hasil analisis daripada cyber security berhubung video berkenaan. Beliau berkata walaupun kebarangkalian video terbabit tulen adalah tinggi, namun pemeriksaan terhadap pengecaman wajah mendapati tiada kaitan antara individu yang diperkatakan dengan pelaku dalam video intim berkenaan. Datuk Seri Abdul Hamid turut mendedahkan wujudnya pakatan jahat didalangi seorang pemimpin sebuah parti politik bertujuan mengaib dan menjatuhkan reputasi individu tertentu. Penyebaran video itu juga bertujuan membangkitkan kegusaran masyarakat dan dihasilkan pihak yang diupah dengan ratusan ribu ringgit.